Antara 11 Mei hingga 31 Ogos, ahli KWSP diberi pilihan sekali sahaja untuk memindahkan sebahagian daripada baki simpanan akaun sejahtera kepada akaun fleksibel sebagai amount permulaan. Bagi mereka yang mempunyai baki lebih RM3,000, ahli boleh memindahkan 1/3 daripada akaun sejahtera kepada akaun fleksibel. Mereka yang mempunyai baki antara RM1,000 hingga RM3,000, ahli boleh memindahkan RM1,000 sahaja. Dan bagi ahli yang mempunyai simpanan kurang RM1,000, mereka boleh memindahkan kesemua simpanan kepada akaun fleksibel. Ketua Pegawai Eksekutif KWSP Ahmad Zulkarnain On berkata, fokus utama inisiatif ini adalah untuk memperkasa ahli dalam membuat keputusan bagi mengimbangi keperluan masa depan untuk persaraan dengan keperluan kewangan jangka pendek, sederhana dan panjang. Ia juga dapat membantu meningkatkan simpanan persaraan ahli agar mereka menerima pendapatan persaraan yang mencukupi.